Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada murid-murid yang dikasihi sekalian. Ini untuk latihan muka surat 2 berkaitan dengan melakar daun. Salah satu kemahiran proses memerhati yang melibatkan 5 deria, okey? Iaitu 5 kemahiran memerhati yang melibatkan pendengaran, penglihatan, deria bau, dari rasa dan juga sentuhan. Cuma cikgu ingin ingatkan sekali berkaitan dengan deria sentuhan. Deria sentuhan bukan hanya melibatkan tangan sahaja. Kita akan menyentuh menggunakan seluruh badan kita iaitu kulit. Okey? Menyentuh dengan pipi, menyentuh dengan kaki. Semualah yang berkaitan dengan kulit. Okey, cikgu terus kepada latihan yang kedua iaitu muka surat kedua. Melakarkan daun. Ni daun yang cukup petik tadi. Okey. Untuk soalan yang pertama, ambil sehelai daun dan lakarkan. Okey. So cikgu akan lakarkan. Jadi murid-murid pun samalah akan buat lakaran daun bergantung kepada daun yang murid ambil ataupun nak ikut daun cikgu ni. Okey. Secara ringkas saja, seperti biasa, ini adalah kaedah melakar. Okey. Siap. Okey. Alright, ini adalah kaedah melakar. Kemudian pergi kepada yang kedua. Senang je kan? Melakar. Okey. Pergi kepada soalan yang kedua. Okey, perhatikan daun yang sama menggunakan kantar, pembesar dan lakarkan. Okey. Kali ini kita hendaklah meneliti dengan lebih. Okey, bermaksud kalau kita gunakan kantar pembesar, okey, seperti mana yang kita lihat, cikgu percaya sebenarnya dekat dalam handphone kita ada satu apps Magnifier ataupun kantar pembesar. Okey, kita boleh gunakan. Kalau kat rumah ada kantar pembesar, boleh gunakan kantar pembesar. Kalau tak ada, boleh gunakan apps yang ada dalam handphone. Kalau tak silap cikgu lah kalau tak ada pun, boleh tengok sama-sama dengan cikgu ni untuk kita perhatikan kenapa kita nak gunakan kantar pembesar. Okey, jika dibandingkan dengan lakaran yang pertama tadi, dia hanyalah sebuah lakaran biasa yang kosong. Okey, tapi apabila kita menggunakan kantar pembesar, kita akan dapati daun ini mempunyai lebihan corak. Nampak tak? Jadi tak boleh rapat sangat. Kalau rapat sangat tak nampak. Jadi cikgu buat jauh sikit macam tu. Okey, kalau kita lihat daripada sudut atas, pandangan daripada atas pun, kita nampak dah ada garisan-garisan. Okey, seperti ini. Okey, garisan-garisan seperti ini. Nampak? Dan kemudian kita pergi garisan ini urat. Urat daun ni. Kita panggil urat daun. Urat daun utamanya seperti inilah. Yang memanjang ni. Kemudian diikuti dengan yang lain-lain. Memanjang ke tepi. Jika kita lihat lebih dalam lagi ataupun lebih teliti lagi, kita akan dapati ada lagi urat yang di belah dalam. Nampak ni? Dah macam bentuk corak. Okey, dah macam bentuk corak. Okey. Juga dia ada di belakang dia. Okey. Nampaknya yang depan lebih jelas. Nampak tak? Okey. Harap nampaklah harap nampak. Okey. Ada urat-urat. Jadi apa yang kita perlu buat? Urat-urat ni semua kita kena lukiskan. Kita kena lakarkan. Okey. Lakaran. Apa beza lakaran dengan lukisan? Lukis tu kita kena lukis cantik-cantik. Tapi untuk lakaran ni memadai. Yang penting apa yang kita lakarkan menyerupai dengan gambar yang, ataupun objek yang sebenar. Baik. So cikgu akan lakarkan sekali lagi. Nampak tak? Yang ini pun cikgu akan cuba usahakan. Okay. Baik. Lebih kurang gitulah. Nampak? Kuranglah. Cikgu punya kisah pun bukan cantik kan. Okey lah. Yang penting kita faham. Cikgu bukan ajar lukisan kan. Okey. Itu dia. Kemudian diikuti dengan garisan ataupun urat utama daun tu. Kemudian diikuti dengan urat yang tepi-tepinya tu. Tarik je lah kan.
dia tak sama. Dia tak sama dengan ni. Kalau ni kat sini, kita selangkan dia. Begitu. Kemudian diikuti dengan urat yang berada lebih dalam lagi. Ini sekadar pengetahuan am . Urat ni ini dinamakan urat daun. Urat apa? Daun. Urat jejala. Okay. Daun ni iaitu berurat jejala. Apa dia jejala? Jala. Macam roti jala. Siapa suka roti jala? Pagi-pagi ni sarapan roti jala. Sedap. Okay. So kita boleh buat urat jejala. Begitu. Petak-petak pun boleh. Silang-silang pun boleh. Begitu. Okay. Sebenarnya dia urat. Urat-urat ini membekalkan apa? Nutrien kepada daun-daun ni. Jangan banyak-banyak sangat. Yang penting. Gitu. Ada macam roti jala tak? Okey. Okeylah. Sekadar untuk tahun 2, kamu memahami. Okey. Alright. Okey. Saya percaya murid-murid boleh lukis lebih ataupun lebih lakar, lebih cantik lagi pada cikgu. Apa yang cikgu nak tekankan kat sini ialah dengan menggunakan kanta pembesar, kita melakukan salah satu kemahiran proses memerhati, iaitu memerhati daun. Okey. Selain daripada itu juga, selain daripada kita melihat daun ni sendiri, kita melihat, okey, kita lihat dengan penglihatan kita iaitu menggunakan mata. Kemudian kita menyentuh dengan menggunakan kulit. Okey. Kalau kita sentuh kat sini pun. Okey. Okay. Kita tak boleh makan daun ni. Jadi kita tak boleh rasa dengan lidah. Kita hanya boleh menyentuh saja dengan kulit. Kita tak boleh makan daun ni. Sebab ini daun. Tapi ni kalau dimasak boleh ni. Ni daun pokok beri cikgu. Okey. Jadi senang cerita janganlah. Okey. Kemudian kita boleh menghidu. Bau daun lah . Tak ada bau apa, bau segar aja, tak ada bau. Dan juga yang terakhir, kita tak boleh mendengar daun ini. Kita tak boleh guna apa-apa dari pendengaran. Kita tak boleh guna. So, 5-5 dia kita gunakan. Okay, terima kasih. Begitulah dia lakarannya. Kita jumpa lagi pada sesi pembelajaran akan datang. Assalamualaikum.